Berikut paparan utama nasional 8 edisi 10 April. Lee Chong Wei rangkul gelaran ke-11. Juga lebih 100 terbunuh kebakaran di sebuah kuil di India. Baik, kita terus saja ke perkembangan utama pada hari ini. Kejuanan badminton terbuka Malaysia 2016. Jaguh persorangan negara Datuk Lee Chong Wei mencatat kemenangan mudah dalam pertemuan dengan pemain nomor satu dunia Chen Long. Chong Wei meraih kejuaraan ke-11 nya di kejuanan ini selepas mengatasi juara bertahan itu straight set 21-13-21-8 dalam masa 42 minit. Pertemuan antara Chong Wei dan Cheng Long ini pada awalnya dijangka sengit namun sebaliknya apabila mudah bagi Chong Wei menjinakkan bintang nombor satu dunia itu. Beraksi di Stadium Malawati yang dibanjiri penonton tempatan, Chong Wei mencatat kemenangan 21-13 di set pertama. Di set kedua kesilapan yang sering dilakukan Cheng Long memudahkan Chong Wei menguasai permainan sebelum menamatkannya dengan 21-8 sekaligus merangkul kejuaraan. Hadiah disampaikan penaung Persatuan Badminton Malaysia BAM Datin Sri Rosma Mansur. Yeah, that's nice too from Lee Baik lagi laporan lanjut mengenai kejohanan badminton terbuka Malaysia dalam segmen Suka Nanti. Kita ke berita selanjutnya. Semua sekolah di Perlis dan dua daerah di Pahang iaitu Jerantut dan Temerloh ditutup sehari esok. Penutupan ekoran cuaca panas yang dicatatkan di kawasan berkenaan. Ketiga-tiga kawasan itu mencatatkan suhu melebihi 37 darjah Celsius setiap hari dalam tempoh 72 jam. Dalam satu kenyataan Kementerian Pendidikan, pendudukan penutupan melibatkan 259 buah sekolah iaitu 68 buah sekolah menengah dan 191 buah sekolah rendah. Manakala jumlah murid pula melibatkan 97,553 orang. Penutupan juga sebagai langkah penjagaan kesihatan murid semasa cuaca panas. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar turut mengesahkan polis tidak menerima maklumat yang menunjukkan dua lelaki rakyat Turki etnik Uyghur masuk ke negara ini melalui laluan sah. Polis bagaimanapun telah memperhebat pemantauan di laluan-laluan haram di sempadan negara bagi mengesan kedua-dua individu terbabit yang disyaki merancang melakukan serangan ganas di Thailand sempena festival Songkran 12 April ini. Terdahulu Jabatan Imigresen melalui Ketua Pengarahnya Datuk Sakib Kusmi juga menyatakan tidak menerima sebarang maklumat dan laporan berkaitan kemasukan mereka. Malaysia bekerjasama rapat dengan pihak berkuasa tempatan di Kerala, India untuk memastikan sama ada terdapat rakyat Malaysia yang menjadi bangsa dalam kebakaran kuil Paravur Putinggal Devi di Paravur, Kerala. Konsul General Malaysia di Chennai Ahmad Fajar Razam Abdul Jalil ketika dihubungi berkata pihak berkuasa tempatan menghadapi kesulitan untuk mengenal pasti mangsa kerana jumlah mereka yang maut dan cedera terus meningkat. Setakat ini tiada rakyat Malaysia menjadi mangsa tetapi pihak konsul belum boleh membuat pengesahan. Sementara itu Presiden MIC Datuk Seri Dr. S. Subramania merakamkan takziah kerajaan Malaysia kepada Perdana Menteri India Narendra Modi. Rakyat negara itu berhubung tragedi tersebut. Menurut Ahmad Fajar Razam, Datuk Seri Dr. Srobamaniam yang juga Menteri Kesihatan telah berhubung dengan Ketua Menteri Kerala Omen Chandi tentang kejadian itu. Jabatan Penerbangan Awam DCA akan menyerahkan surat amaran ketiga kepada syarikat penerbangan Raya NIA esok. Sekaligus syarikat penerbangan itu akan digantung sementara mereka mengemukakan laporan kepada DCA untuk membolehkan audit dijalankan laporan Syarikat Sarapude. Menteri Pengangkutan Datuk Sri Liao Tiang Lai menegaskan sekiranya laporan Rayani Air kepada DCA tidak memuaskan, lesen operasi syarikat penerbangan itu boleh ditarik balik. Padrunya sebelum ini dua amaran telah diberikan oleh DCA untuk meningkatkan perkhidmatan mereka. Bagaimanapun Rayani Air gagal memenuhi keperluan yang digariskan DCA sebagai syarikat penerbangan. Ryanair akan digantung di bawah peraturan 87, 87(1) Peraturan Penerbangan Awam Malaysia 1996. Ryanair has contravened uh, our uh, DCA Act has contravened uh, the regulation of air services in the country. They cannot suspend themselves. The government had to step in and we will suspend Ryanair. We, we will suspend Ryanair because they have contravened the regulation uh, under the uh, uh, Ministry of Transport. Beliau turut melahirkan kekecewaannya kerana Ryanair Air gagal memberikan perkhidmatan yang baik kepada pelanggan. Semalam Ryanair Air menggantung perkhidmatannya ekoran mogok juruterbang sehingga ke tarikh yang akan diberitahu. Mogok itu menyebabkan pembatalan beberapa penerbangannya. Melihat kepada isu yang menimpa Ryanair, Air, saya menyenggah Facebook ataupun page Breaker. Yang pasti, ia dibanjiri oleh pelbagai komen negatif dan juga positif. Antara komennya, Irman Izani Sulaiman katanya minta DCA dan Kementerian Pengangkutan Malaysia campur tangan dalam hal ini. Tiket dah tempah tapi flight cancel, rugilah macam ni. Minta Rayani Air refund kembali duit tiket yang ditempah, call number yang diberi tak dapat. Uh, selain itu Anasu katanya sedih dengan berita macam ni saya dah tempah tiket untuk tiga family bulan 10 ini cadangan saya pihak kementerian ambil tindakan untuk refund balik flight yang nak cancel kalau boleh uh, pihak kementerian berurusan dengan pihak bank untuk refund balik duit mengikut online payment credit card masing-masing ada juga yang uh, komen secara uh, positif uh, sebenarnya katanya sedih dengan berita ini pengalaman naik rayani uh, kali pertama sangat best semua layanan kru baik-baik semua harap nanti ada lagi penerbangan macam ni dengan wajah baru dan harga yang berpatutan ini antara komen netizen yang dapat saya kongsikan sebelum ini syarikat penerbangan yang berkonsepkan patuh syariah itu beberapa kali telah menimbulkan kemarahan pelanggannya setelah beberapa bulan beroperasi pada 9 Februari lalu lebih 200 penumpang pesawat Ryanair terkandas di lapangan terbang antarabangsa Langkawi selepas penerbangan mereka dibatalkan pesawat yang hendak digunakan pada ketika itu dikatakan mengalami masalah teknikal. Syahrin Serafuddin melaporkan untuk TV1. Tiga serpihan yang dikatakan mungkin milik penerbangan MH370... ...dibawa pulang semalam dari Afrika Selatan. Manakala satu lagi serpihan yang ditemui di perairan Mauritius... ...akan dibawa pulang hari ini. Uh, nampaknya... Uh, uh, ...dari masa ke semasa terdapat banyak lagi debris-debris uh, yang akan timbul di pantai uh, Afrika. Oleh itu saya dah minta uh, Ketua Pengarah uh, DCA untuk mendapatkan kerjasama daripada kerajaan di Afrika uh, untuk membantu kita mencari lebih banyak lagi debris-debris di pantai-pantai mereka. Semua serpihan akan diteliti dan sekiranya perlu akan dihantar ke Australia untuk pemeriksaan lanjut untuk pengesahan sama ada serpihan sebahagian dari Boeing 777 adalah MH370. Mahkamah Sesyen Johor Bahru melepas dan membebaskan bekas pengarah Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perlindungan Johor daripada tuduhan mencuri sumbu badak berusia 100 tahun. Tertuduh Yusof Sharif 47 tahun didakwa melakukan kesalahan itu di Muzium Diraja Johor pada pukul 2.30 petang 19 Otober tahun lalu. Pertuduhan ditarik balik pendakwa raya Saiful Idris selepas mendapati berlaku salah faham ketika tertuduh melakukan tugas. Hakim Sabariah Atan turut mengarahkan wang jaminan berjumlah RM5,000 dipulangkan kepada Yusuf. Yusuf kini berkhidmat sebagai timbalan pengarah ex situ selepas ditukarkan ke ibu penjabat di Kuala Lumpur pada 4 Januari lalu. Dia ditemani Peguam Datuk Hanif Hassan. Kebakaran kawasan hutan berkeluasan 70 hektar di Sungai Ular, Kuantan sejak Khamis lalu masih lagi berlarutan. Api kini merebak ke kawasan tengah hutan sehingga menimbulkan kesukaran kepada anggota bomba untuk melakukan kerja memadam api. Berikutan itu, Jabatan Bomba dan Penyelamat Pahang terpaksa meminta bantuan agensi penguatkuasaan maritim Malaysia, APMM. Kerja pemadaman kebakaran hutan itu yang sedang berjalan menggunakan khidmat APMM dengan menggunakan pesawat jenis bombardier CL415MP. Pesawat tersebut melakukan pengeboman air dari udara dan mengambil air laut dari kawasan pantai berhampiran sebelum melepaskannya di kawasan yang terjejas dengan kapasiti 6,000 liter bagi satu curahan air oleh pesawat. Pada Nur Pengawai Operasi Bomba dan Penyelamat Pahang, Wan Muhammad Nazlis Wan Ismail berkata, buat masa ini kira-kira 28 hektar kawasan yang ter kebakar berjaya dipadamkan. Kita telah mendapat kerjasama yang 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 padu daripada pihak APMM sendiri. Dia telah bekalkan kepada kita uh, satu unit pesawat jenis CL 415 MP dengan kekuatan anggota seramai 4 uh, 5 orang. Okey, kita telah buat pemadaman melalui udara dan pada ketika ini kita telah buat lebih kurang dalam 15 eh 15 kali lah maksudnya 15 kali curahan air melalui udara. Dengan kekuatan 20 anggota dari Balai Bomba Gebing, pihaknya kini berusaha mengawal api daripada merebak dengan menggunakan kaedah fire break. Bomba yakin kebakaran dapat dipadamkan dalam tempoh dua hari lagi. Baik ini pula mengenai kebakaran hutan simpan Kuala Langat Selatan. Kebakaran yang dilaporkan sejak 23 Mac lalu sehingga kini masih belum berjaya dikawal sepenuhnya. Dan setakat hari ini anggaran keluasan kawasan hutan yang terbakar adalah seluas 21 hektar. Jabatan dan Penyelamat telah memulakan operasi 24 jam memadam kebakaran menggunakan dua aset pam bermula tiga hari lepas dan melakukan pemadaman secara terus di kawasan yang boleh diakses saja. Pihak bomba turut menggunakan kolah pam air yang berhampiran dengan tempat kebakaran bagi membekalkan air dan pesawat tanpa pemandu bagi tujuan penilaian risiko dan pemantauan udara. Faktor kelulusan kawasan hutan serta tiada laluan ke kawasan kebakaran menjadi cabaran utama misi memadam. Kebakaran di kawasan hutan simpan Kuala Langat Selatan merupakan kali kedua berlaku sejak tahun 2014. Tanggungjawab rakyat kini adalah membersih imej negara yang sedikit tercemar akibat perbuatan penyebaran fitnah mengenai isu 1MDB. Menteri Perdagangan dan Terbangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Muhammad menegaskan laporan PAC sudah menjawab segala fitnah yang dilemparkan ke atas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak sebelum ini. Justru kini rakyat harus memberi tumpuan terhadap usaha membangunkan negara dan bukan lagi membangkitkan isu 1MDB. Tambahnya isu 1MDB tidak sesekali menjejas keyakinan pelabur terhadap ekonomi negara. Ini terbukti katanya pada minggu lalu seramai 20 ketua pegawai eksekutif dari Amerika Syarikat mengadakan pertemuan dengan Perdana Menteri dan timbalannya untuk berbincang mengenai prospek jangka panjang pelaburan di negara ini. Pelabur dia bukan untuk esok usaha. mereka tengok untuk jangka sederhana jangka panjang dan jangka sederhana panjang Malaysia mempunyai kedudukan yang kukuh, mempunyai uh, uh, keupayaan untuk mem, uh, memacu kemajuan negara kita dan syarikat-syarikat yang melabur di Malaysia, mereka mampu untuk membuat keuntungan. Ini. Tambahnya negara mempunyai rekod terbaik menarik kemasukan pelabur kerana kestabilan politik dan dasar yang meyakinkan. Bila merasmikan majlis penerangan insentif pengeluaran getah IPG, peringkat parlimen jeli. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menegaskan bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad tidak seharusnya melakukan sesuatu perkara yang boleh membuatkan rakyat hilang hormat terhadapnya. Menurut beliau cubaan Dr. Mahathir supaya pihak luar mencampuri urusan dalam negara ini adalah bercanggah dengan prinsip yang beliau sendiri tegakkan sebelum ini. Jadi janganlah melakukan sesuatu yang pada hemat saya yang akhirnya jika Dulu orang menghormati kita disebabkan oleh prinsip yang baik yang diikuti dan uh, sekarang dah merubah supaya orang tidak menghormati kita. Jadi dalam hari ini eloklah kalau kita menjaga acuan politik kita mengikut tata etika negara kita. Beliau mengulas tindakan Dr. Mahathir dalam satu wawancara dengan akhbar Australia The Weekend Australian bahawa harapan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak untuk berundur adalah tipis sekiranya tidak mendapat tekanan pihak luar. Jawatankuasa khas mengenai rasuah JKMR menyarankan supaya rancangan debat secara terbuka mengenai isu tanah taman manggis di antara Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Datuk Abdul Rahman Dahlan dan Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guan Eng dibatalkan. Pengurusinya Tan Sri Abu Zahar Ujang berkata JKMR sebagai badan yang memantau perjalanan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM bimbang jika debat diteruskan, ia akan menjejas siasatan yang sedang dijalankan SPRM. Beliau sebaliknya menyarankan semua pihak yang terbabit supaya memberi kerjasama sewajarnya kepada SPRM untuk menjalankan siasatan dengan mengemukakan sebarang fakta, dokumen, bukti atau saksi yang berkaitan dengan isu berkenaan. Projek rancangan tebatan banjir RTB Teluk Intan bernilai 75 juta ringgit yang dirasmikan Timbalan Perdana Menteri hari ini adalah rancangan jangka panjang bagi mengatasi masalah hakisan tebing dan banjir yang mampu bertahan sehingga tahun 2100. Projek kendalian Jabatan Pengairan dan Saliran itu adalah sambungan daripada RMK 10. Jelas Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid, fasa kedua itu merangkumi kerja pembinaan tambak batu sepanjang 2.2 km terbagi kepada dua zon iaitu di sepanjang Jalan Wah Keng Joy sejauh 500 meter untuk zon A manakala zon B di tebing sepanjang Jalan Wu Seng Hong hingga ke jeti kampung Terengganu di Pasir Berdamar, Teluk Intan sepanjang 1.7 km Sebaik siap, projek tersebut akan memberi faedah kepada kira-kira 247,000 penduduk duduk berdekatan lembangan Sungai Perak di hilir Perak. Ini sekurang-kurangnya akan melibatkan kawasan kira-kira 16.25 meter kaki meter persegi. Dan ini akan memberikan manfaat bukan hanya sekadar 50,000 penduduk tetapi kita harap kawasan ini akan bebas banjir sepenuhnya. Tuan-tuan dan puan-puan, kita juga telah meneliti apa yang disebutkan oleh Yang Berhormat Menteri tadi tentang peruntukan-peruntukan yang diberikan dan saya harap ianya akan dapat dilaksanakan dalam tempoh yang terdekat ini mengikut kemampuan kewangan oleh pihak kerajaan. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid berkata demikian ketika berucap pada majlis pecah tanah projek RTB Teluk Intan di Dewan Terbuka Kampung Terengganu. Hadir bersama Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuan Ku Jaafar dan Menteri di Jabatan Perdana Menteri yang juga anggota Parlimen Teluk Intan Datuk Seri Mah Siu Sementara itu Datuk Seri Dr. Wan Junaidi ketika ditemui berkata Kerajaan Pusat menganggarkan kira-kira 39 bilion ringgit diperlukan untuk melaksanakan projek RTB di seluruh negara. Kos tersebut dijangka dijangka terus meningkat dalam tempoh lima tahun akan datang. Projek pembinaan jambatan Batang Lupar di bahagian Sri Aman Sarawak yang telah diluluskan Kementerian Kerja Raya dan akan dilaksanakan menerusi pusingan kedua Rancangan Malaysia ke-11. Bersyakab di Bintulu, Menteri Kejayaan Datuk Seri Fadilah Yusof berkata pembinaan jambatan yang bakal menjadi jambatan terpanjang di negara ini dianggarkan menelan kos lebih 1 bilion ringgit. Ia dibiayai bersama iaitu 50% daripada Kerajaan Pusat dan 50% lagi daripada Kerajaan Negeri Sarawak. Ke arah itu, satu jawatan kuasa teknikal telah ditubuhkan antara Jabatan Kejayaan Pusat dan Negeri untuk mengenal pasti jajaran dan lokasi sesuai untuk pembinaan jambatan tersebut. Apa yang cadangan awal ialah lebih mendekati kepada muara sungai. Tapi kita melihat pertama untuk melihat dari segi environmental dan juga kita kena melihat dari segi sudut technical. Adakah tapak mula yang dicadangkan sesuai atau tidak? Kalau tidak kita akan melihat pada jajaran yang lain. Sarawak bakal menjadi negeri perintis program penanaman jagung bijiran atau pada skala besar dalam usaha menjadikan tanaman sebagai tanaman kedua negara selepas padi. Program, program itu juga bakal mengubah lanskap pertanian negara. Jadi kalau kita nak tanam kita memerlukan satu kawasan yang luas dan kawasan itu kalau boleh ianya rata, flat dan uh, kawasan yang luas dan rata yang paling banyak sekali dalam negara kita ialah negeri Sarawak. Jadi ini juga antara program uh, di mana mungkin kita boleh mulakan di kawasan-kawasan padi luar jelapang. satu musim mereka tanam padi, musim kering yang lain kita boleh tanam jagung. Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Seri Ahmad Shaberi Chik berkata, program penanaman jagung bijiran pada skala besar telah lama dilaksanakan di Indonesia, Thailand, Vietnam dan Filipina. Ketika ini Malaysia mengimport 99% bijiran dari luar negara. Dalam ucapan perasmian jelajah Road to Maha di Lundu, Datuk Seri Syabri berkata Sarawak masih mempunyai banyak hasil pertanian yang istimewa dan perlu dicungkil untuk diketengahkan dalam pasaran negara. Ada usaha yang dijalankan termasuk mengadakan kempen untuk membina jenama dan membangunkan usahawan madu kelulut di Sarawak, memperluas pasaran bagi buah dabai, buah kristal dan beras bajung. Dalam hal itu, rakyat diminta terus memberi sokongan padu kepada pemimpin dalam merancang pelbagai projek pembangunan di kawasan mereka. Sokongan ke arah transformasi pemikiran akan memudahkan projek pembangunan dirancang untuk rakyat khususnya di kawasan pedalaman. Tibala Menteri Komunikasi dan Bungti Media, Datuk Jelani Johari berharap masyarakat tidak mudah terpengaruh dengan situasi politik semasa dan memberi peluang kepada pemimpin memikirkan pelbagai perancangan yang boleh menguntungkan rakyat. Datuk Jelani yang juga ahli Parlimen Hulu Terengganu menyuarakan perkara itu semasa merasmikan Dewan Muhibbah Kampung Nibong, Hulu Terengganu. Bangunan berharga RM130,000 ini yang dibina di bawah program Komuniti Satu Malaysia akan dijadikan sebagai pusat pemindahan banjir pada musim tengkuji. Dewan ini juga akan dijadikan sebagai tempat untuk kelas jahitan kepada belia dan wanita kampung berkenaan untuk belajar menjahit pakaian Bukan semua individu daripada etnik Uyghur adalah pengganas Adalah tidak adil melabelkan mereka sebagai pengganas hanya kerana ada di antaranya terlibat dalam aktiviti keganasan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi bagaimanapun berkata Kerajaan mengadakan kerjasama erat dengan pihak berkuasa di rantau ini bagi memantau pergerakan etnik Uighur dari China yang didakwa menggunakan negara ini sebagai transit untuk berhijrah ke negara ketiga. Kita telah dapat maklumat daripada Interpol dan juga pihak Homeland Security of China terhadap maklumat yang disampaikan oleh pihak berkuasa Thailand ini dan Malaysia sedia bekerjasama dengan Interpol uh, malah uh, pihak berkuasa negeri China uh, jika benar apa yang dinyatakan oleh pihak berkuasa Thailand ini merupakan uh, mereka yang menjadi uh, migran untuk pergi ke negara uh, dunia ketiga uh, the, third, the third country dia using Thailand and Malaysia as a second country. Belapertempikan di hutan melintang Perak sebagai mengulas laporan media mengenai dua rakyat Turki berketurunan Uighur yang disyaki merancang untuk melakukan serangan ganas di Thailand telah meninggalkan negara itu dan dilaporkan ke Malaysia. Semalam gabenor Suratani Wong Siri Promchana menderuhi maklumat yang diterima daripada pejabat imigresen Thailand di Phuket berkata dua lelaki berkenaan sedang menuju ke Malaysia. Nilai ringgit mengukuh antara 5 hingga 9.9% berbanding mata wang utama yang lain di Asia, sekaligus menjadikan ia sebagai mata wang berprestasi terbaik di rantau ini. Pengukuhan ringgit didorong beberapa faktor antaranya kedudukan harga komoditi termasuk minyak mentah serta aliran masuk dana asing yang kukuh. Dan ada juga analisis menyatakan salah satu faktornya ialah berlakunya apa, correction, pembetulan. Okay. Uh, tetapi kalau kita lihat dari segi sudut, faktor kemasukan dana asing uh, ke Bursa Malaysia, jika trend ini ataupun pola ini berterusan sehingga akhir tahun, Uh, tidak mustahil untuk Ringgit Malaysia mengekalkan uh, kadar sekarang atau lebih baik. Beliau yakin jika sentimen positif berterusan, unit tempatan akan mencecah paras 3.7 berbanding dolar Amerika akhir tahun ini. Ditanya sama ada peralihan Gabenor Bank Negara akhir bulan ini akan memberi kesan kepada pergerakan Ringgit. Dr. Razman berkata ia bergantung kepada individu yang akan menggantikan Tan Sri Dr. Zeti Atar Aziz. Namun beliau berpendapat ia hanya memberi kesan yang minimum dan apa yang penting adalah memastikan asas ekonomi negara kekal kukuh bagi terus menarik minat pelabur. FBF Sabun Malaysia sedang berhak yakin kilang oleokimianya di Tanjung Lansat Johor mampu menjadi loji utama dalam usaha menampung permintaan produk yang semakin meningkat di Asia Tenggara. Justeru syarikat pengeluar sabun dari Turki itu menyasar untuk memperluaskan lagi pasaran produknya di rantau ini. Naib Presidennya Dr Martin Rudolph berkata Eviap turut bercadang untuk melancarkan produknya di Malaysia. Just consumer test. Um, what are the best concept? Which kind of products are best fitting to the Malaysian the consumer? And as soon as we have and found the distribution partner to sell our products in the markets, uh, we will launch the products also here in Malaysia. Kilang Aviap di Johor yang beroperasi sejak 2014 mempunyai keluasan 225,000 kaki persegi dengan jumlah kapasiti produk sebanyak 350,000 tan setahun untuk pasaran ekspor. Logi Okleokimia terbesar di dunia ini merupakan tapak pembuatan ketiga yang dibina selepas di Istanbul, Turki dan Kaherah, Mesir. Jumlah pengunjung antarabangsa Legoland Malaysia Resort dijangka meningkat melebihi kadar 40% yang dicatatkan ketika ini. Peningkatan ini bakal disumbang aktiviti promosi yang dapat menarik kedatangan pengunjung terutamanya dari Asia Barat, India dan China. Ketika ini pengunjung tempatan mewakili 40% daripada keseluruhan pengunjung ke taman tema itu manakala 20% lagi merupakan pengunjung dari Singapura. we always come up with innovative uh, attractions like i mentioned just now like a lego movie was like popular we come up with the unique 4d version in our theater and then we have our ninjago which is a very unique uh, japanese bunraku style of a puppet uh, show which is a live show with the uh, with, with again like a video mapping it's very if you come and see the show it's very interesting with the video mapping and special effects that's playing and we we make sure that and now we are having a millennium falcon building like the largest in the world so we always keep the park fresh with new um, ac activities or new attractions uh, throughout the year and it's as well as like uh, giving a chance for people to keep coming back so we are not just targeting first time visitors but giving a chance for people to always come and repeat visits Beliau berkata demikian selepas majlis pelancaran kerjasama Legoland Malaysia Resort dengan The Lego Group. Sepanjang Mei ini, Legoland menawarkan pelbagai aktiviti menarik bertemakan Star Wars serta memberikan kemasukan percuma untuk kanak-kanak yang berpakaian mengikut tema. Sukar dapat rumah idaman di Lembah Kelang tetapi kini bersyukur hasrat tersebut tercapai. Hari ini 508 penerima unit rumah di bawah skim perumahan mampu milik swasta My Home 1 dan 2 mengundi unit yang akan dimiliki kelak. 428 unit rumah. Sehingga kini pihak kementerian telah Untuk tuan-tuan dan puan-puan, jumlah permohonan pembeli secara... Mereka tiap. antara hampir 9,000 pemohon yang tinggal di luar persekutuan yang memohon secara dalam talian sejak skim mula diperkenalkan pada tahun 2013. Skim My Home adalah inisiatif kerajaan dengan kerjasama pemaju swasta dalam meningkatkan penawaran rumah mampu milik kepada rakyat. Pemohon berjaya juga menerima insentif RM30,000 yang dibayar terus kerajaan kepada pemaju. RM30,000 kepada semua pembeli-pembeli rumah di bawah skim ini, di bawah skim My Home. Dan uh, ini dengan pemberian rm ringgit ini Bermakna pembeli-pembeli rumah hanya mem, perlu membayar RM270,000 Sehingga kini 10% pembinaan projek perubahan Impiana Sky Residency Bukit Jalil ini siap dan boleh mula diduki pada 2018. Sebelum ni apply tak pernah tak pernah dapat. So rasa macam gembira sangatlah. Syukur Alhamdulillah lah dapat unit rumah ni. Okay. Sekarang duduk dekat mana? Sekarang uh, kami uh, menyewa dekat Ampang So dengan kadar rumah yang mahal Dengan dapat rumah ni Kira macam sangat happy lah Mula sebenarnya Saya nampak ni dekat website Lepas tu saya pun terus apply melalui online And then tak sangka pula Last year kot saya plus Lepas tu tak sangka tiba saya dah dapat surat Dan saya macam happy lah juga sebenarnya Nak beli rumah sekarang ni bukan senang Okey. Tu family berapa orang? Family. Okey, termasuk parents ada lima orang. Ah. ah belum belum belum. Ah. So ni kira rumah pertama. Baguslah sebab ah, uh, untuk untuk macam yang first my home ni kan. Ah, uh, bagus untuk macam kita macam saya tak, macam saya tak ada rumah. Kan? Kita asyik menyewa je. Lepas tu bila dapat rumah macam ni kita bersyukur Rumah mampu milik ini berharga RM300,000 seunit. Rumah ini tidak boleh dijual dalam tempoh 10 tahun dan tidak boleh disewakan bagi mengelakkan berlaku ketirisan ke atas insentif yang diberi. Industri perumahan yang berdaya saing dan mampan di samping merealisasikan penyediaan rumah kediaman yang mencukupi, berkualiti dan mampu dimiliki ini akan terus memberi manfaat yang terbaik kepada rakyat. Laporan Dian Fatiak Makno untuk RTM. Baik, selanjutnya kita ikuti perkembangan sukan dalam dan luar negara bersama rakan sugas Shahrizam Awang. Awam. Silakan. Chong Wei raih kejuaraan ke-11 terbuka Malaysia. Moto3 GP Amerika, Adam tebus kekecewaan di Argentina bakal bermula di petak ke-6. Terima kasih Syaril dan Faratul. Assalamualaikum dan salam Satu Jiwa Sukan Nasional 8. Saya buka dengan kejohanan badminton terbuka Malaysia 2016. Kemenangan mudah buat jaguh persorangan negara Datuk Lee Chong Wei. Walaupun pada awalnya jangkaan aksi sengit berdepan pemain nombor satu dunia Chen Long. Chong Wei meraih kejuaraan ke-11-nya di kejohanan ini selepas mengatasi juara bertahan itu straight set 21-13 21-8 dalam masa 42 minit. Own... Kemenangan ini meletakkan rekod pertemuan kedua-dua pemain itu setara masing-masing 12 kemenangan dalam 24 perlawanan sejak 2009 beraksi di hadapan 10000 penyokong Chong Wei tidak punya masalah untuk menjinakkan Chen Long di set pertama dengan kemenangan 21-13. Di set seterusnya, tugas Chong Wei lebih mudah apabila Chen Long acap kali melakukan kesilapan sekaligus memberikan mata mudah buat pemain berasal dari Pulau Pinang itu untuk menang 21-8. Bekas pemain nombor satu dunia itu sebelum ini muncul pemain paling banyak bergelar juara terbuka Malaysia apabila meraih 10 gelaran dengan kali pertama pada 2004 dan terakhir pada 2014. Kemenangan kata Chen Long yang bergelar juara dunia dua kali itu adalah yang ketiga berturut-turut selepas terbuka China dan terbuka Hong Kong November lalu. Sebagai juara, Chong Wei yang juga pemain nombor empat dunia membawa pulang hadiah wang tunai sebanyak 41,250 dolar Amerika. Hadiah disampaikan penawang Persatuan Badminton Malaysia BAM Datin Sri Rosmah Mansur. Sementara itu, hasrat bergu campuran negara Chan Peng Sun, Goh Liu Ying untuk merangkul gelaran sulung terbuka Malaysia tidak kesampaian apabila tumpas di tangan lawan dari Indonesia dalam aksi tiga set. Peng Sun Liu Ying yang berjaya menyingkirkan dua lagi pasangan pilihan kejohanan untuk ke pentas final akur kehebatan Tontowi Ahmad, Liliana Natsir 21-23, 21-13 dan 16-21. Peng Sun Liu Ying bagaimanapun mempamerkan persembahan terpuji dengan memberikan saingan penuh sengit kepada pilihan kedua kejohanan itu. Tewas 23-12 di set pertama Berguni negara yang juga finalis tahun 2013 itu bangkit dengan kemenangan 21-13 di set kedua untuk mengheret perlawanan ke set penentuan. Namun kehandalan Tontowi dan Liliana sukar diatasi Pengson Ying walaupun mendapat sokongan padu penonton tuan rumah di Stedo Malawati Shah Alam. Berguni negara itu tewas 16-21 di set penentuan untuk sekadar bergelar naib juara dalam tempo 1 jam 21 minit. Sekali lagi atlet negara mencipta sejarah apabila meraih pingat pertama dalam kejohanan peringkat dunia. Atlet gimnas negara Farah N. Abdul Hadi mencipta sejarah negara apabila berjaya memenangi pingat perak dalam kejohanan Piala Dunia Gimnastik 2016 di Slovenia dalam acara akhir apparatus palang bertingkat. Farah yang beraksi cemerlang dalam pusingan akhir hanya kalah tipis 0.05 mata sahaja dari atlet tuan rumah Ivana Kamnikar yang berjaya mengumpul mata keseluruhan 13.150. Malam ini jam 8 malam waktu Malaysia, Farah N akan turun beraksi dalam dua lagi acara akhir Apratus, Batang Titian dan Apratus Akhir Senaman Lantai. Turut layak beraksi dalam acara akhir malam ini Gimnas Negara, Tessie Ang dan Tan Ing Yueh. Beralih ke bola sepak Liga Super. Pahang akhirnya menamatkan badi kekalahan selepas enam perlawanan musim ini apabila menang tipis 4-3 ke atas Perak. Bagaimanapun Tok Gajah masih kekal di tangga tercorot Liga dengan empat mata. Tuan rumah terlebih dahulu membuka tirai jaringan menerusi Vokit Sodiev pada minit ke-9. Namun Pahang menyamakan kedudukan satu sama empat minit kemudian menerusi gol rembatan Dalibor Volas. Pemain import Tok Gajah itu terus beraksi cemerlang apabila menjaringkan gol kedua Pahang pada minit ke-43 untuk pelawat di depan 2-1. Di babak kedua, Perak terus mengasak dan Elias Fernandez de Oliveira menjadikan kedudukan dua sama pada minit ke-57. Namun 13 minit kemudian, Pahang menjadikan kedudukan 3-2. Hasil jaringan pemain import dari Jerman Ezequiel Pacheco pada minit ke-70. Bagaimanapun tuan rumah sekali lagi menyamakan kedudukan pada minit ke-77 menerusi Ahmad Karol Anwar. Dan Pahang memperoleh gol kemenangan di penghujung perlawanan. Sekali lagi dijaringkan dari Vervolas untuk Pahang mengutip tiga mata penuh di tempat lawan. Di Stadium Darul Aman, Alustar pula kedah sekadar mampu mengutip satu mata selepas mencatat keputusan seri dua sama dengan Pulau Pinang. Sokongan padu lebih 10000 penyokong tuan rumah memberikan semangat buat barisan penyerang yang acap kali membuat serangan ke kubu pelawat. Pada minit ke-23 Kedah berada di depan selepas pemain import Liridon Krasniki berjaya menjaringkan gol pendahuluan. Tersentak dengan jaringan itu pelawat mula menguatkan barisan pertahanan dan bahagian serangan. Hasilnya jaringan penyamaan dijelmakan pelawat menerusi Matias Cordoba pada minit ke-29. Masuk babak kedua, permainan semakin rancak dengan kedua-dua pasukan saling berbalas serangan. Pada minit ke-60, Liridon Krasniki sekali lagi meledakkan gol untuk Kedah di depan 2-1. Pulau Pinang yang tidak patah semangat terus berusaha untuk menggadakan jaringan. Usaha anak-anak buah Manzor Azwira Abdul Wahid itu tidak sia-sia apabila berjaya menyamakan kedudukan dua sama menerusi Osas Marvelous Ikpefua pada minit ke-85. Kedudukan Kedah 2 Pulau Pinang 2 kekal hingga wisel penamat ditiup pengadil Zulkifli Ahmad. Dalam pada itu, perlawanan antara Kedah menentang Pulau Pinang di Stadium Darul Aman itu dicemari dengan insiden baling batu. Mereka yang tidak bertanggungjawab membaling batu ke arah bas yang membawa pemain dan pegawai pasukan Harimau Kumbang. Kejadian itu berlaku kira-kira pukul 11 malam sebaik saja bas yang membawa pemain Pulau Pinang itu keluar dari perkarangan stadium dan memasuki lebuh raya Sultan Abdul Halim Al-Ostar. Satu dentemuan kuat kedengaran dari sebelah kiri pemandu. Apabila bas diberhentikan, pemandu mendapati cermin di bahagian tengah dan belakang bas pecah serta retak dipercayai di baling batu. Semua pemain dan jurulatih dan pegawai pasukan berada dalam bas. Jadi kami pun tak sangka yang ...benda ni akan terjadi ya. Kami keluar pun tengok tak ada keadaan normal saja. Kami ikut arahan pegawai polis yang nak hiring kami kan. Jadi tiba-tiba jadi kami pun terkejutlah. Ah terkejut. Penolong jurulatih penjaga gol pasukan itu, Marquenes Dominguez, turut mengalami kecederaan di tangan kiri dipercayai terkena serpihan kaca. Saya rasa begitu kesalah. Benda-benda begini perkara ni macam tak tak sesuatu yang no negatif untuk bola sepak Malaysia. So harap penyokong-penyokong ni ubah-ubah sikap. Uh, dalam stadium nak uh, maki hamun visi itu lain. Sampai ke tahap ni saya rasa amat duka cita lah dengan keadaan ni. Timbalan Ketua Polis Daerah Kota Star, Superintendent Rohana Omar mengesahkan insiden itu. Siasatan awal polis mengenal pasti empat biji batu mengenai cermin sebelah kiri bas, manakala lima lagi mengenai badan bas. Siasatan lanjut kini sedang dijalankan bagi mengenal pasti individu atau kumpulan yang terbabit dalam insiden yang tidak bermoral itu. Paparan itu tadi mengakhiri Sukan Nasional 8 untuk malam ini dan seterusnya sebelum kita kembali semula bersama dengan Syahril dan Farhatul kita ikuti dulu laporan cuaca esok. Dalam usaha memberi peluang kepada generasi baru dari komuniti Malaysia yang berada di Toronto, Canada mempelajari bahasa kebangsaan, kelas bahasa Melayu akan dibuka. Kelas berkenaan akan dibuka di Saida Khadijah Centre. Misi Sauga yang kini menyediakan pelbagai kelas bahasa termasuk bahasa Arab selain pengajian agama. Laporan penuh bersama wartawan Isham Hadi Sidik di Toronto, Canada. Bahasa Melayu yang tidak digunakan dalam pertuturan harian menyebabkan ada di kalangan masyarakat Melayu terutamanya generasi baru di luar negara yang tidak boleh bertutur atau memahami bahasa Melayu dengan baik. Menyedari hakikat itu, Sekretariat Dunia Melayu Dunia Islam DMDI bersetuju untuk membuka kelas bahasa Melayu di Sayyida Khadijah Center, Mississauga, Kanada dalam tempoh terdekat ini persetujuan ini dicapai pada majlis menandatangani perjanjian persefahaman MOU dan perasmian penubuhan sekretariat DMDI Kanada pada Sabtu. Presiden DMDI Senator Tan Sri Muhammad Ali Mohammad Rustam menjelaskan DMDI mengambil inisiatif itu berikutan ada di kalangan orang Melayu Sri Lanka dan Afrika Selatan kini tidak tahu berbahasa Melayu berikutan generasi yang mengamalkannya sebelum ini sudah meninggal dunia. Uh, hari ini kita akan menubuhkan uh, kelas bahasa Melayu di Toronto dengan kerjasama antara uh, pusat bekerja yang dimiliki oleh Imam Hamid uh, bersama dengan uh, Kolej DMDI dan juga Kolej Universiti Islam uh, Melaka. Penubuhan Sekretariat DMDI di Kanada turut menyaksikan 30 MOU ditandatangani yang membabitkan kerjasama pelbagai bidang terutamanya pendidikan, pelancongan dan industri halal. Sementara itu, pengerusi DMDI Kanada, Zainuddin Abdul Aziz menjelaskan pihaknya kini menyusun pelbagai strategi dalam usaha menggerakkan DMDI Kanada selaras dengan objektif penubuhannya demi penyatuan dan memartabatkan Melayu seluruh dunia khasnya di Kanada. Ini akan membuka peluang untuk uh, bukan sahaja untuk uh, rakyat Melaka uh, tetapi ia juga akan membuka peluang uh, untuk uh, rakyat Kanada uh, Uh, untuk bekerja di Melaka dan juga untuk perusahaan-perusahaan uh, di Kanada dibuka di Melaka. Sekretariat DMDI di Kanada adalah yang ke-19 selepas DMDI ditubuhkan pada tahun 2000 di Melaka. Dari Toronto, Kanada, Izham Hadi Sidid melaporkan untuk Berita RTM. Sinar harapan baru buat 22 kanak-kanak bangsa perang Syria dan Gaza apabila mereka bakal menerima tangan dan kaki palsu melalui sumbangan menerusi acara Walk for Humanity W4H 2016. Bertemakan Be Healthy, Do Charity W4H 2016 merupakan acara tahunan yang bertujuan mengutip dana bagi membantu kanak-kanak malang tersebut meneruskan kehidupan. Laporannya bersama wartawan Zaira Sri Zakaria. Edisi ketiga W4H ini merupakan anjuran sebuah badan bukan kerajaan NGO Rose to Rose yang mensasarkan kutipan dana sebanyak RM250,000. Ia bagi membantu 22 kanak-kanak Syria dan Palestin yang kehilangan anggota badan akibat peperangan. Mereka dikenal pasti mengikut keutamaan dan keperluan melalui beberapa pusat operasi NGO tersebut di Syria dan Palestin. Kita kadang-kadang kena imagine kadang-kadang kita bangun tak ada kaki. Ya betapa susahnya kita nak pergi ke tandas dan sebagainya. Begitu juga anak-anak ini nak pergi ke tandas, nak pergi belajar amat susah bagi mereka. Jadi harapan saya ramai lagi uh, orang rakyat Malaysia datang membantu anak-anak ini put them a smile on their face. Biar mereka dapat berjalan dan juga dapat mengurus diri mereka sendiri, dapat pergi sekolah, mendapat education, pendidikan sebagainya. InsyaAllah. Selain mengumpul dana, W4H 2016 juga bertujuan mendidik masyarakat tentang isu kemanusiaan serta mempromosikan gaya hidup sihat menerusi acara yang dianjurkan. Antaranya berjalan kaki sejauh 5km dan larian sejauh 10km memanah, pertunjukan seni bela diri, flash mob dan bengkel trash to cash. Selain itu, terdapat pelbagai gerai jualan dan hasil jualan turut disumbangkan kepada kanak-kanak di Palestin dan Syria. Untuk menyumbang kepada W4H 2016, orang ramai boleh menyalurkan dana kepada Humanitarian Care Malaysia Berhad melalui akaun Maybank 5642-5856-0698. Sumbangan yang kita hulurkan ini mungkin tiada apa-apa jika dibandingkan dengan harga penderitaan yang cukup mahal ditanggung oleh kanak-kanak Syria dan Palestin ini. Namun, sedikit sebanyak ia mungkin dapat mengembalikan semula segaris senyuman di wajah anak-anak yang tidak berdosa ini sebagaimana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barang siapa yang tidak mempedulikan orang Islam yang lain maka mereka bukan dari kalangan kami dan ingatlah selalu akan tempat kembali bagi mereka yang zalim Zaira Sri Zakaria untuk RTM Sekolah kluster kecemerlangan SKK Sekolah Kebangsaan Puncak Alam 2 Kuala Selangor muncul Johan deklamasi sajak peringkat kebangsaan. Ia bersempena Karnival Seni Berbahasa SKK 2016 yang berjaya menarik penyertaan 21 buah sekolah kluster. Nur Fatin Hanani Muhammad Fauzi dari sekolah berkenaan dinobat sebagai pendeklamasi terbaik menerusi sajak laungan negeri yang abadi. Nukilan pendeklamasi kebangsaan Datin Haryani Harun. Manakala Naib Johan milik Muhammad Nur Aiman dari SKK Sekolah Sungai Rokam Perak dan ketiga disandang Rafikin Rosdin dari SKK Sekolah Kebangsaan Saujana Utama. Hadiah disampaikan oleh Pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka Wilayah Tengah Syariful Lizan Malik. Sempena karnival Karnival ini turut berlangsung dua bengkel iaitu Sajak yang dikendalikan Datin Haryani serta bengkel Pantun dan Syair dikelolakan aktivis budaya Roslan Madun. Hadir sama memeriahkan karnival, penggiat seni, sani kopratasa dan penyajak, Cikgu Ahmad Sarju serta Guru Besar SKK Sekolah Kebangsaan Puncak Alam 2, Jumat Harun. Kekurangan fizikal tidak mematahkan semangat seorang warga emas untuk terus berusaha mencari rezeki bagi menampung kehidupan keluarganya. Fazil Kasim, 58 tahun dari kampung Hujung Alur, Kuala Kedah yang kudung kedua-dua kakinya masih berupaya meneruskan kerja-kerja menukang rumah tanpa menghiraukan kekurangan pada dirinya. Tragedi di hempap mesin pembancuh simen beberapa tahun lalu menyebabkan Fazil hilang kaki kanan. Manakala penyakit kencing manis pula menyebabkan kaki kirinya terpaksa dipotong sejak dua bulan lalu. Namun semua itu bukan penghalang semangat kentalnya. Malah kemahiran dan pengalaman yang dimiliki tidak langsung membantutkan kecekapannya bertukang. Malah kebanyakan pemilik rumah yang menggunakan hikmatnya berpuas hati dengan kerja-kerja yang dilakukan. Fazil memulakan kerjanya dari awal pagi hingga petang dengan dibantu tiga orang pekerja termasuk anaknya. Mas semangat kita mau ada. Kan? Kalau setengah bukanlah saya nak kata. Setengah bila sakit macam ni, dia tak mau buat apa dah. Dia duduk nak makan saja. Ha, saya tak boleh. Walaupun saya duduk di rumah apa hari tu, saya tengok kawan-kawan duduk lalu ke batas kita keram nak, nak, nak keluar. Tapi tak boleh. Lepas tu dah bampik kata suruh main buat ni, saya pun pasal gar lah. Ha, taklah fikir amzat lah sangat. Sementara itu, prihatin dan kagum dengan semangat beliau, Ketua UMNO bahagian Kuala Kedah, Datuk Abdullah Hasnan Kamarudin, menyalurkan sumbangan kerusi roda bagi memudahkan Fazil bergerak. Untuk dapat pendapatan, dia nak sara keluarga dia. Ha, jadi satu kesungguhan dia ada, ketabahan dia ada, kemuliaan hati dia ada. Maksudnya dia tak mengharapkan orang bagi bantu macam sedekah bagi dia, dia mau berusaha sendiri. Dengan itu, Assalamualaikum. Assalamualaikum. sejahtera.